Hai geng, tolong beritahu dekat mak hang, pak hang, tok hang, tolong subscribe aku punya channel dan copy link hantar dekat mak hang, pak hang, tok hang, okey. Ni, kita duk dengar ni beberapa hari ni depa duk hina Melayu, depa duk pali-pali Melayu dan depa duk pali-pali Melayu Islam. Kan? Cuba hangpa fikirlah. Kan? Hanya NGO je turun, NGO saja turun. Mana hak lain mana? Hak yang duk orang Melayu, hidup Melayu, mana dia? Hak yang ahli politik, hak yang duk jajah sana sini 60 tahun di dalam, oh Melayu. Kan? Dia, muka mereka tak ada, hanya hantar wakil, hantar NGO. Muka-muka ni mana? Hak yang duk di dalam sidang parlimen, duk Melayu. Betul-betul haprak lah muka-muka ni, hak yang ahli politik, dah tambah pula dalam UMNO. Kan? Dengan duk isu bergaduh dengan TPM lah, agreement lah, apalah, apa semua. Sekarang ni hampa yang punca huru hara dalam Malaysia, hampa yang punca menjemput makian, menjemput orang lain boleh kata kepada Melayu. Sebab hampa tak tunjuk, hampa tak naikkan martabat Melayu, hampa tak naikkan martabat Islam. Sebab itulah boleh jadi penghinaan kepada agama kita dan juga bangsa kita. Apa nak jadi ni geng? Kan? Kan kita bayangkan 10 tahun lagi apa yang akan jadi? Kan? Kita boleh tengok sebelum ni, kita duk dengar apa IC duk bagi dekat bangsa-bangsa lain apa semua. Depa duk sini, depa buat macam depa ni warga negara. Sedangkan depa pun pendatang. Kan? Sebab tu punca-punca yang kita pi bagi, kita senang-senang sangat disebabkan kita nak depa undi parti kita. Kita bagi IC dekat depa, bila lama-lama depa pijak kepala kita balik dan depa tak undi kita pun. Itu yang berlaku. Cuba bayangkan berjuta-juta rakyat China, depa main masuk Malaysia dan depa tak balik. Dan ada yang kita duk dengar apa JPN sana sini apa-apa, orang China pi Sabah sebab boleh dapat IC, lepas tu baru balik duduk sini, tapi alamat Sabah. Lepas tu lah dia, ni eh, hak yang manusia, hak yang apa nama dapat IC, depa tak undi pun UMNO. Sebab hangpa fikir ni, siapa yang menjatuhkan martabat Melayu, siapa yang menjatuhkan negara, siapa yang menjatuhkan imej-imej yang duk kata, yang duk hina Melayu tu bukan orang politik lah. Bukan orang politik. Orang mana sosial mana atau apa semua, hak yang tak ada agama apa, walaupun dia dilahirkan di dalam Islam ke apa semua. Kan? Dia hina Melayu bukan dia berpihakkan politik. Disebabkan orang politik yang menunjukkan kebodohan terhadap agama masing-masing, kebodohan terhadap bangsa. Sebab tu manusia-manusia, rakyat-rakyat biasa boleh kira macam boleh hina bangsa dan juga agama. Cuba hangpa fikirlah tengok. Kalau betul-betul kita ni Islam betul, kita ni Melayu betul, kita boleh jaga martabat bangsa dan juga agama kita, orang takkan berani sentuh kita. Kan? Orang tak akan berani sentuh kita. Orang tak berani sentuh agama kita. Orang tak berani sentuh bangsa, dia macam bangsa kita, disebabkan kita duk huru-hara sana sini, duduk menggunakan nama Melayu, tapi orang Melayu makin hari makin susah, makin miskin. Orang bangsa lain yang duk pegang, yang bangsa lain makin hari makin hebat, makin senang, makin kaya. Senang sangat bangsa lain pijak kita. Sebab hampa fikir tengoklah, hampa nak sokong mana? Kan? Sebab tu walaupun di dalam ada parti PKR ni, hang Hindu ke, hang India ke, hang Cina ke, hang Melayu ke, yang nombor satu adalah Melayu. Dan hang tak boleh resis. Hang kena ingat yang tu. Yang tu yang dipegang oleh parti PKR. Sebab tu di dalam parti PKR tak ada resis. Hang nak masuk, hang masuk. Kan? Kita hanya di dalam UMNO saja. Kita duk kata dekat Cina di dalam Barisan Nasional ada apa nama MCA. Kan? Awak kira macam apa, MCA tu adalah parti komunis dulu. Dia convert boleh jadi MCA. Kan? Jadi hampa nak yang macam mana? Hampa nak Melayu hampa, warga negara Malaysia yang berbangsa Melayu memartabatkan bangsa dan juga memartabatkan agama kita. Kan? Sepatutnya kita, kalau betul-betul kita nak tunjuk agama Islam kita ni kuat, kita nak kena buka ayat-ayat suci Al-Quran di setiap masjid
kalau boleh 24 jam. Jangan terlalu kuat je. Kita buka, kita cerita. Islam di sini, Islam di sini, Islam di sini. Barulah orang akan respect. Oh, mengatakan orang Islam ni straight. Kan? Ayat-ayat kitab apa nama suci dimainkan hari-hari supaya orang pun berminat. Orang hari-hari, orang lalua dengan Al-Quran, orang lalua orang duk dengar ayat-ayat suci Al-Quran, dan orang pun apa tersentuh hati, dan orang Melayu dan juga orang Islam sendiri pun akan jadi, oh, inilah ayat-ayat Quran agama aku. Barulah orang akan merhamati agama-agama yang macam agama sendiri. Kan? Dan juga semua agama memang tak bagi hina agama-agama lain. Terutama Islam. Kan? Nabi Muhammad dah pesan, jangan hina bangsa lain. Jangan hina agama orang. Kan? Jadi kita, itulah, dia ni, satu-satu bangsa yang menjatuhkan bangsa tu adalah daripada politik. Bila politik ni, terutama sesama Melayu ataupun Islam, macam Arab, di bangsa Arab, mereka berpecah. UAE, Arab Saudi, mereka semua berpecah. Jadi orang hilanglah ke respect negara lain terhadap bangsa-bangsa Arab. Sebab mereka tahu bangsa Arab berpecah. Aku, kalau hampa boleh tengok dekat dalam channel APHD. Kan? Dia menceritakan kenapa bangsa Arab ni berpecah apa semua. Kan? Jadi itulah disebabkan di dalam kerajaan sekarang ada parti PAH, Parti Bersatu, PAH Bersatu UMNO, BN. Kita boleh tengok sesama mereka duk bergaduh. Siapa yang menjatuhkan martabat Melayu? Sebab hampa duk bawa, okey, kerajaan Melayu Islam, kerajaan Melayu. Lepas tu hampa duk bergaduh macam sesama hampa. Siapa yang menjatuhkan martabat Melayu ni? Hampa menunjukkan perangai-perangai bodoh hampa, perangai-perangai kotak hampa terhadap rakyat. Dan rakyat-rakyat ada tengok ni, oh, orang Melayu kat atas dia gelak lah, kan. Gelak lah, cuba tengok Melayu. Melayu dengan Melayu pun bergaduh. Gaduh sebab apa? Berebut. Dia macam berebut kuasa, berebut kursi. Lompat-melompat lah apa semua. Jadi itulah kerajaan yang macam ni, kerajaan haprak yang macam duk ada sekarang ni, perlu buang lah. Hampa tak perlu fikir lah. Hampa tolong copy link. Hampa tekan kat button anak. Yang apa nama anak panah cendong tu, copy link hantar dekat mak hang, pak hang, tok hang, adik-beradik hang, kawan-kawan hang, semua hang hantar. Boleh depa boleh fikir sikit. Kan? Aku berpihakkan Melayu, aku berpihakkan Islam. Tapi kenapa orang mudah sangat hina Islam dan juga hina Melayu? Sedangkan orang yang hina tu bukan orang politik, bukan orang yang bermain politik. Faham ah? Fikirlah. Kan? Main daripada Belanda. Daripada Belanda mana atas mai buka kelab sini, siapa yang membenarkan kelab? Orang UMNO. Siapa yang membenarkan hiburan-hiburan yang luar biasa? Sedangkan hantau negara Melayu, han negara Islam. Dulu sebut Melayu je kompom Islam. Sekarang bila sebut Melayu, orang pun Islam tapi tak mayang, Islam tapi berzina, tapi tak buat. Kan? Jagalah sesuatu supaya orang tak memburukkan agama dan juga bangsa kita. Fikir lagi. 60 tahun dah ini ke? 60 tahun kita depa duk usaha 60 tahun, takkan hari ini. Inilah the result keputusan yang apa nama bangsa Melayu dapat. Depa aja hak yang duk bawa Melayu, depa aja senang, depa aja apa nama kaya raya korporat lah apa bala semua kan. Rakyat apa jadi? Hang menggunakan nama-nama bangsa-bangsa kita lah, hang yang senang. Hang tu siapa? Hang yang duk di atas, duk di dalam parti politik tu kan. Hak yang di bawah ni macam mana? Cuba kita tengok di dalam parti Pakatan Harapan, ada Cina, ada Hindu, ada Melayu, ada Islam, ada macam-macam bangsa. Satu Malaysia daripada Sabah, Sarawak apa semua. Kami tak ada isu nak kata dekat parti hang, kata dekat parti kami Cina resik apa, tak ada. Tapi orang di luar parti yang duk create isu kaum. Padahal sesama kami nak kira macam no problem, ada ulama juga, ada profesor lah apa semua. Kan? Tapi tak ada isu duk nak bergaduh kata kat aku ke apa, tak ada. Tapi disebabkan kempen politik je, modal create isu perkauman daripada dulu sampailah sekarang. Tapi inilah keputusan yang UMNO duk bawa, orang duk hina Melayu.
padam muka. Kan? Bukan nak kata padam muka dekat Melayu ke pula, tapi padam muka kepada orang yang mengundi UMNO selama ni. Assalamualaikum.